Hello, kids. Go. Go. Good. Good. Sheep. Sheep. Dog. Dog. Duck. Duck. Hen. Hen. Cock. Cock. Loin. Loin. Beetle. Beetle. Elephant. Elephant. Zebra. Zebra. Scorpion. Scorpion. Shark. Shark. Deer. Deer. Frog. Frog. Octopus. Octopus. Beer. Beer. Walrus. Walrus. Panda. Panda. Leopard. Leopard. Whale. Whale. Eagle ray. Eagle ray. Hardwicking lizard. Hardwicking lizard. Yellow bee. Yellow bee. Thanks for watching. Bye.